啊，你们吃饱没有？还没有啊？哦，吃完了，这样直接回去了星期哦。啊，在那边 meet 哦，我们去那边才浇水哦，也是可以。嗯 ，OK OK， 啊 OK， 那边见。嗯 ，OK OK。Hey yo， 各位 sekalian， OK， macam biasa， Adrian kalau sampai KL， it's time for bagi Adrian untuk release stress lah. Terbalik kan, datang balik KL, mestilah cari kawan-kawan untuk lepak barang kereta. Tapi tiap-tiap kali cakap nak release stress, balik sampai sini pun stress juga, sebab ada kerja juga. Last-last pun ada kerja kena buat. So hari ni once sampai KL, ada dua orang dah support Adrian tentang GT3 RS punya Dopu handle. Orang dah beli. Nasib baik Adrian ambil datang ke sini KL, so Adrian tak payah post. Adrian lala move terus, senang. So sebelum Adrian keluar tadi, Adrian dah lala move dua barang keluar dah. Hari ni actually Adrian nak pergi cari Racing Z. Dan juga korang jangan skip video ni, Adrian ada satu surprise yang Adrian actually dah order barang ni 3 bulan lebih dah dah order. Jadi dia dah sampai dah, tapi kawan Adrian dia tak nak post bagi pergi Sungai Petani sebab dia takut barang tu pecah. So dia suruh Adrian masa balik dekat KL, Adrian pergi ambil dengan dia ataupun dia lala move bagi Adrian. So nanti Adrian akan tunjukkan. Okay, jom. Moments later. 没有。啊，我们喜欢。欧姆罗。我喜欢定鸟呗。欧姆罗。欧姆。Steering 欧姆。欧姆罗 Steering。刚刚装啊，baru pasang啊，欧姆。LS， 你里面。Custom forge 啊，呼 ，matching gila。dengan kereta ni. Eh, 参观 FL5 Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Menyambut dia beli FL5, kita bagi.你这个算呆摸的哈，你来算时间的话，没有了。哎，基本上真的是分钟哎，啊，九分钟，
我还拿电脑呢。哦。看你要过弯出去。那拽进去。Okay. Sebelah lagi. Satu belah dalam 10 minit. Entah. Okay. Okay. FL 也是有点 top 啊，真的很 top， 以前 FK 跟A few moments later. Panas. Pintu door handle. Bagi dia. Kawan baik Adrian lah. Ah, dia actually tolong Adrian banyak. Sekejap, sekejap, sekejap. So dia baru ambil FL5. Sebab kereta Adrian pun beli dengan dia. Dia pun bagi kita influence dia ambil FL5. So kena bagi. Ayo, unbox, unbox.问题是我要怎样装，我也知道是不是？好，马上来，这个材料啊，然后那个打工证开上来去。OK， 这样啊，这样不是 push on 啊。OK， 我后面有灯，我帮你开这灯吗？我中啊，中。Okali keseku, Okali master. Naik. Eh, ya camper. Go.Lepak-lepak. Macam ni sekejap je. 5:30. Hari ni awal sikit. Sekarang nak balik. Adrian datang sekejap je. Nak lalamu motor compactor datang. So macam ni lah. Susah nak pasang motor compactor tu. Dia tak ada suspension tau. Okay, so masa Adrian balik Sungai Petani, Adrian nak ambil motor compactor tu, pergi wrap, wrap spoon. Let's go.Motor compactor tu, dia dulu generation dia adalah Adrian dah lupa nama tu dah. Yang ada engine punya, yang itu Jackie Chan bawa punya. Dulu movie Jackie Chan yang ada satu race kereta punya, nama apa? Aduh, Adrian punya kepala ni tak boleh brain lah. Dah lama dah movie tu. Ah, Chinese kita panggil PT Hua. Harga market sekarang ni sangat goreng harga lah. Okay, Adrian order dalam roughly 3 bulan lah baru sampai. Harganya dalam 8K lebih macam ni. 7 lebih hingga 8 lebih. Dia punya harga price macam ni. Start-start masa dia keluar 9K. Harga ni memang harga gila babi ya guys. Adrian angkat ni sebab collection. Pun tunggu dalam masa dalam 2 bulan lebih, 3 bulan. Korang jangan cakap Adrian kaya lah, okay. Jangan lah. Ini hobi kita buat video. Macam korang tengok setengah orang dia buat video gadget, beli PS, beli itu handheld gaming, Asus ROG Ally, PS Porter, beli phone, itu gadget punya review. Itu mereka kadang-kadang sponsor, kadang-kadang mereka beli sendiri juga disebabkan nak buat video bagi korang. Tetapi korang ni kalau tengok-tengok, korang duk cakap kita ni duit tak habis, duit tak habis. Duit kita susah-susah untung, lepas tu beli, buat video bagi korang, kita yang kena cakap. Aduh, kadang-kadang ni. So dalam harga tu, kalau korang seorang yang sangat suka Honda ataupun Spoon, collection lah. Ini sebagai satu collection lah.
Setengah orang dia tampal stiker Mugen. Setengah orang dia tampal stiker Spoon. Apa-apa stiker je lah korang punya idea. Sebab ini dia memang sangat syok kalau korang bawa pergi event. Instead of skuter pun boleh. Skuter yang berdiri tu, itu laju sikit. Yang Adrian pakai 09 tu, itu dia boleh pergi sampai 40 lebih kilometer per hour. Tetapi dia depends on kita punya berat badan lah. Macam Adrian naik, Adrian sekarang kurus sedikit. So Adrian naik dia boleh pergi dalam 39, lebih kurang macam ni. Kalau gemuk punya saiz, mungkin dia boleh pergi dalam 30. Dia decreasekan horsepower. Berat badan pun ada kena mengena dengan horsepower tau. Jangan main-main. So motor compacto ni aku pun tak berapa tahu dia punya spek lagi, sebab tadi baru try sahaja. Aku rasanya dalam 30 kot, 20 lebih, 30 km/h. Tak tahulah, Adrian pun tak tahulah. Janji lah isteri senang nak bawa pergi lepak-lepak dekat rumah punya depan. Nak pergi makan angin macam ni. Boleh bawa pergi luar beli sayur. Tapi nanti Adrian balik, dia nampak, confirm lah first thing, sebelum dia bawa, Adrian mesti kena tarik telinga dulu. Okay, so kali ni tujuan Adrian balik ke KL samalah, vlog bagi korang lebih sedikit. Lepas tu Adrian nak jumpa member-member KL Adrian yang bawa FL5 Racing Z, macam ni lah. Korang boleh komen dekat bawah juga, kita seman dekat bawah. Korang nak tengok video Adrian nak vlog dekat mana, Sunway ke mana ke, korang try komen dekat bawah. Kalau Adrian masih berada di sini, Adrian senang, Adrian akan buat video bagi korang. Okay, so kita jumpa di next videos. Bye bye.